Dato' Petinggi Tan Sri, Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg sudah menerima penemuai basah Hari Menteri Pengerai Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad Baupis ya di Wisma Bapak Malaysia di Kuching. Penemuai basah ianya pada belak bisik beranda ke perkara berkawal autonomik Pengerai Ngagai Perintah Sarawak. Belak bisik mayanya Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Unggembas dengan Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian. Sama belak data ianya Sapit Menteri Pengerai Dato' Lukan Nisman Awang Sauni dengan Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayu Pengawal Berumah dengan Perintah Menua Sarawak Dato' Michael Tiang Minti.